Jangan lupa subscribe, like, and share. Okay, assalamualaikum. Hari ini saya nak mandikan stray cat yang kedua daripada ke 100. Dia berkurap. Kita tengok kurap dia. Tengok. Tolong sikit-sikit dulu. Play. Ini pun hero juga. Mungkin sikit dulu. Okay. Sikit dia. Tak. Attack kita. Buat sangat. Potong sikit saja. Hai. Buka. Apa? Ha. Kita guna sumpu fungus. Ambil sikit je, tak apa. Guna untuk dia. Basuhkan dulu. Dia macam tak bagi kan. Dia suka-suka. Itu dia. Okay.
Angus. Dah. Ni ayat dia keluar sebab dia takut. Okay. Dah. Jangan lupa subscribe.